wakil-wakil daripada pertubuhan-pertubuhan di Klang. Mereka mempunyai wang yang cukup banyak, berbilion-bilion ringgit, dimiliki oleh Datuk Seri Najib dengan cara mencuri. That's how he got his money. He stole the money from the people, but the people could not do anything. In those days, kalau buat laporan polis, orang yang membuat laporan itu akan kena tangkap. Kalau kita nak pergi dewan untuk mengadakan undi, tak percaya, semuanya sudah dibeli oleh Najib. Macam-macam telah kita lakukan untuk menukar kerajaan. Kerajaan yang begitu zalim, tetapi kita tak nampak kita boleh tukar kerajaan yang sudah memerintah negara kita ini sejak kita merdeka 60 tahun dahulu. Mereka ternampak kebal. They cannot lose. They are very powerful. They think they can rule this country for the next 100 years. Stealing money, enjoying a good life for themselves. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, mereka tidak mengambil kira perasaan rakyat. Rakyat berbilang kaum di Malaysia ini tidak suka kepada pemerintahan kuku besi, dictatorship yang dikenali dengan di seluruh dunia sebagai kleptokrasi, kerajaan pencuri penyangak. Itulah kerajaan kita dahulu. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, apabila semangat rakyat naik dengan tinggi dan kuat, mereka boleh buat apa saja, termasuk menjatuhkan kerajaan kleptokrasi. Inilah yang berlaku. Dengan tidak disangka-sangka, rakyat bangun dan mengundi Pakatan Harapan dan memberi kejayaan kepada Pakatan Harapan untuk menjatuhkan kerajaan kleptokrasi. Ini menunjuk bahawa semangat rakyat lebih kuat daripada duit ringgit. Najib percaya bahawa cash is king. Dengan duit dia boleh buat apa saja, termasuk menang pilihan raya. Tetapi rakyat menunjuk bahawa duit tidak akan menghalang rakyat daripada menolak kerajaan kleptokrasi. Ini adalah usaha rakyat. Ya, Parti Pakatan Harapan memimpin rakyat, tetapi jika rakyat tidak sanggup berkorban, bekerjasama dan menolak BN, kita tak mungkin menang.